9 tambah 1. Rahsia tengok, bagi tengok. Rahsia bagi 8 tengah-tengah 40 kurang dari 40 tambah 1 lebih pada 40 tambah 2. Rahsia bagi 7 1 2 3 belakang. 1 2 3 belakang tambah depan. 4 5 6 depan tambah 3. Selebihnya bagi 2. Okay, rahsia bagi 6. Okay, rahsia bagi 6 garis tengah-tengah apa? Tengah-tengah 30. Kurang 30. Kurang 30 kira apa? Kira butang. Lebih 30. Lebih 30 kira garis butang. Rahsia bagi 5. Rahsia bagi 5 nombor depan. Nombor depan. Agak nombor depan nombor janda depan kan. Gandakan. Kalau ada 5 lebih pada 5 tambah 1. Okey.